Jom kawin. Jom kawin. Jom kawin. Jom kawin. Jom kawin. Jom kawin. Jom kahwin ni memang kalau macam nampak kat belakang ni meriah, kelakar pun ada. Kami sekarang di photo booth yang orang boleh buat ambil gambar semua banyak yang diorang nak. And selain daripada photo booth, busana punya apa kedai-kedai pun memang meriah lah.